1, 2, 3. Hari ini kita ada majlis yang terbesar sekali dalam sejarah kita, family kita. Kita ada dua majlis, satu majlis 4 orang sekaligus birthday, hari jadi sekaligus 4 orang pada hari ini. Kita sengaja nak buat untuk meraikan birthday dan majlis bertunang untuk Fitri Hakim dan Senwen. Kita mengucapkan terima kasih pada pada Ibu Senwen serta adik-adik dan abang-abang Senwen dan telah mengizinkan majlis pertunangan ini. Terima kasih pada mereka semua. Mudah-mudahan kita akan berjumpa di hari persandingan antara sini atau ada yang di Singapura atau di Perak, insyaAllah. Dan ini cucu yang nombor 6, nama dia Naila. Wah, cantik Naila ni hari nak sambut birthday. Ini pun birthday boy. Hari. Okay, off dulu. Nama dia, siapa nama dia? Naila. Dia cantik baju dia. Cantik baju dia. Sekali lagi saya beritahu di sini nama dia. 4 orang, Hairi, Senwen, Hui Wen, Ilhan, Anik. 4 orang tu, cucu satu. Okey. Terima kasih. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Masa Senwen lah. Happy birthday. Happy birthday to you. Masuk. Okay. Tak payah payah, tak payah lompat-lompat, masuk saja. You don't hide behind her. Kita akan ada satu majlis yang amat penting juga. Ibu Fitri Hakim akan menyarungkan cincin di jari bakal menantu beliau, Senwen. Mudah-mudahan beliau kekal sampai ke akhir hayat. Amin. Ini dia. Mulakan. Sekarang boleh mulakan. Sebentar lagi ya. Ada breakdown sikit. Sekarang
Ibu Fitriaki menjarumkan cincin. Sini, satu. Satu, dua. Boleh, boleh, boleh. Tak nampak cincin. Nampak, boleh. Nampak, nampak. Masuk sikit, masuk. Okey, terima kasih Sen Wen. Salam, Mak. Salam, Ibu. Yang akan menjadi sebahagian daripada keluarga. Terima kasih kepada ibu beliau. Yo, tudung betul kan? Dan yo, tudung betul kan? Adik beliau. Ya. Eh, 1, 2, 3. Boleh nafas tak? Tak boleh. Lagi, lagi. 1, 2, 3. Dah nafas. 1, 2, 3. Congratulations to Ayah Su and Auntie Wan on your engagement day. We're very happy to have you in our family. Bye-bye. Kepada Sen Wan and keluarga, saya ucapkan berbanyak-banyak terima kasih majlis pertunangan birthday dan pertunangan telah pun berakhir. Saya mengucapkan banyak-banyak terima kasih pada Mak Sen Wen, Abang Sen Wen, kedua Abang Sen Wen kerana membenarkan adik beliau selain daripada menganut agama Islam dan mungkin insya-Allah akan berumah tangga. Kita doakanlah masing-masing. Saya minta maaf dan terima kasih pada sekalian. Terima kasih. Hello, Mak Sen Wen, abang-abang, adik Sen Wen. Saya ucapkan berbanyak-banyak terima kasih sebab sudi menerima anak saya menjadi menantu. Saya juga cukup berterima kasih sebab Mak Sen Wen semua keluarga understand apa yang kita nak buat pada anak dia. Kita akan menjaga anak awak dengan baik insya-Allah. Terima kasihlah sudi menerima. Mudah-mudahan keluarga kita bersatu. Amin. Bersatu dengan keluarga awak semua. Terima kasih banyak-banyak. Kami semua minta maaf apa-apa salah silap. Kalau ada apa-apa yang awak rasa tak senang hati, awak cakap je, kita terima. Oleh kerana sekarang ada penyakit ini, kita tidak boleh berhubungan lebih rapat. InsyaAllah nanti akan ada hubungan lagi semasa mereka berdua bersanding di Singapura ataupun di Ipoh nanti, insyaAllah ya. Okey, terima kasih banyak. Terima kasih. Jumpa lagi kita. Jumpa lagi. Terima kasih banyak. Maaf zahir batin. Hai semua. Saya adik Sen Wen. Saya rasa gembira atas keputusan kakak saya untuk bertunang dengan Fitri. Fitri itu anak baik. Saya rasa dia akan jaga kakak saya dengan sepenuh hati. Saya tak khawatir, saya percaya dia. Saya minta maaf jika saya cakap apa-apa yang salah. Saya akan belajar adat-adat keluargamu dan saya gembira aja lah. Hari ini memang hari yang baik, hari yang bertuah. Saya pun rasa bertuah kerana kakak saya bertunang dengan Fitri. Hello everyone. Hello, ni hao. I am Fitri's second brother and the future brother-in-law for Tong Sen Wen. Today we are celebrating a very happy and joyous occasion together. It's the engagement of Fitri and also Sen Wen today on Sen Wen's birthday. Their love life, I have to take credit for it because partly because of me,
they are together now. Way before time when I get to know her, I ada cakap dengan dia yang, eh, I ada adik lelaki tau, who is still bujang. Mana tahu can match make both of you together. Yeah. Then after that, we told her about it. Then after that, she say like, tak mungkin lah sis, cannot be lah. Tak lah, tak lah. Like that. You see sis, what happened? Masin mulut. Masin mulut kita sis. Ha. Now they are together, happily. And insyaAllah going to get married next year. InsyaAllah. So we welcome Shanwen to the family, to our happy family. We hope that you guys, both of you, will stay loving always. Communicate well with each other and to understand. Apa dalam ketunangan ni banyak dugaan. As high and low. Yeah, high and low, and you will come across a lot of problems. Communication is important because ini two different culture to become one. So there will be a lot of differences between you guys. Yeah. And open up to each other. So we will be happy lah. Okay. Happy engagement. Yes. To both of you, semoga berkekalan hingga ke akhir hayat insyaAllah. Amin. Okay. Makan nasi pakai tangan. Selamat hari pertunangan. Yay. Bye-bye. Hi. Hello. Okay, so we would like to congrats Hakim and Shanwen on this special occasion. So we welcome you to our family. So semoga panjang umur dan dimurahkan rezeki. Happy days together until you both apa? Both together happy happy ever after forever and ever. Okay. Hi, assalamualaikum everybody. We are from the Long family. I'm the elder sister. And I am the eldest brother. Brother-in-law. Okay, we are so happy for this occasion. Okay, we would like to convey our big congrats to Fitri and Tong Shanwen. Yeah. Okay, wishing them many happy returns in their future, and so that they will live happily ever after. Yes, may your marriage last till paradise. We are so happy for both of you. Hope you can take care of each other very well. We love you so much. Hope you are going to a new future and a lot of up and downs. We would like to wish you happiness, prosperity and progress for the family. Regardless of race, language and religion. Take care, both of you. We love you. Don't forget, blow. Click here to subscribe. Click here to follow our page. And click here to like. Okay. So, hari ni hari pertunangan. Official ke, tak official ke, itu kita tak pasti. Sebab ini antara family kita je. So ini saya Fitri Hakim, umur saya 29 tahun ni. Ini tunang saya, my fiance, nama dia Tong Shanwen. Umur dia tahun ni, hari ni lah umur dia 30 tahun lah. Okay, kalau nak tahu macam mana kita berjumpa ataupun macam mana kita keluar dengan satu sama lain, satu hari tu kakak ipar saya, nama dia Zaliha. Kak Leha dia masuk hospital kan. Masuk hospital, lepas dia masuk hospital tu, Shanwen ada dekat situ sebab dia Kak Leha punya insurance agent. So dia seorang yang memang rajin. So tiap-tiap kali kalau ada klien dekat situ je, mesti dia dekat situ. Lagi-lagi kalau klien dia masuk hospital, mesti dia dekat situ. So insurance agent kalau siapa-siapa nak cari, ni lah dia orang dia, Tong Shanwen. Ibu ngaya telefon. Ibu ngaya kata, "Hello Kim, kau boleh turun tak hantar Shanwen balik rumah dia, sebab dia tak ada orang nak hantar." Ibu dengan ayah nak hantar Bang Cik dengan Kak Leha balik. Nak teman Kak Leha dekat situ. Lepas tu saya lah orang yang pertama yang hantar dia balik ke rumah daripada General Hospital. Bila time saya datang tu, kali pertama nampak dia macam wow, siapa ni?
Betul? Betul. Macam-macam, wow, ni siapa ni? Ni ke yang insurance agent yang abang saya Elfie tu kata-katakan selama ni? Sebab selama ni kita berbual kat telefon je. Sebelum ni dia tu pernah tolong saya carikan kerja. Jadi itu kali pertama kita jumpa. Bila kali pertama kita jumpa tu, kali pertama mata memandang rasa macam wow. Dalam hati lah, tapi tak tahu lah. Untuk dia rasa lain. Tapi untuk saya rasa dia wow. Macam itu. Dari situ bermulanya kita keluar dengan Aisyah dia, satu sama lain. Bila saya hantar dia balik tu, kali pertama kita dapat berbual dengan lebih lanjut, dengan lebih personal lah. Lebih dalam lah. Lah dengan benda-benda peribadi tentang family lah, tentang apa yang dia suka lah. Jadi lepas tu kita mula keluar dengan each other, pergi tengok wayang lah. Itu family saya belum tahu, jangan bilang dia. Dah family saya belum tahu lagi. So bila kita tengok movie, keluar pergi makan, pergi hiking. Hiking tu Dekat Macritchie lah. Bila kita pergi Macritchie tu, kita sesat dekat dalam tengah-tengah hutan tau. Jadi wah, rasa dia macam memang seram lah. Lepas hilang dalam hutan tu, buat selama 2 jam ada? 5 jam. Kita sesat dalam hutan Singapura 5 jam sebab nak cari jalan keluar tu memang susah. Lepas tu dengan Shan Wen ni, lepas bertahan 5 jam saya rasa macam, yelah 5 jam pun saya tetap boleh rasa macam wah, dia ni seorang yang boleh go through the hard times with me lah. Macam boleh menghadapi cabaran yang wah, dalam hidup selama dia macam tu sendiri. Kalau saya rasa kalau dia boleh lepas ni sama-sama dengan saya, walaupun saya seorang yang tenang, saya rasa dia pun dia lagi tenang daripada saya. Jadi saya rasa dia memang saya punya ideal partner lah, pasangan yang sesuai. Dekat pada masa tu lah saya rasa macam wah, dia ni macam okey je. So daripada situ kita dapat keluar dengan lebih lah. Kalau bagi saya, mula-mula memang macam biasa je lah kan. Macam biasanya klien kan, kena servis kan. Okay, lepas tu dia pun nak masukkan insurans kan. Lepas tu dia punya tangan kanan kan. Dia tangan signature, dia punya tanda tangan dia. Tiap-tiap kali salah sebab dia pun tak sama juga. Tiap-tiap kali meet dia tak sama. Lepas tu jumpa banyak kali tau. Lepas tu macam cakap lebih lagi sikit ataupun keluar lagi lebih banyak sikit. Lepas tu pun pergi tengok wayang lah, makan macam tu, macam tu mula-mula. Lepas tu pergi hiking lagi tu, lepas tu macam boleh nampak lah dia punya usaha kan, dia nak pikat kan, dia nampak sikit. Satu hari saya sakit kan, saya tinggal jauh apa di Clementi, dia punya rumah di Emirati. Saya sakit kepala ke apa, dia hantarkan Panadol. Macam tu lah, terpikat sikit-sikit. Ada lekat, letak je tau lepas tu pergi. Macam usaha sikit-sikit lah, boleh nampak usaha dia sikit. Lama-lama macam jadi bukit? Terpikat juga lah, macam tu lah. Lama-lama pun dah keluar. Alhamdulillah Tuan Shan Wen, juga seorang convert, Islam, convert Islam. Jadi insyaAllah bulan Disember ke bulan Januari tahun 2020 ataupun 2021 akan kita akan masuk ROMM lah. ROMM tu Registry of Muslim Marriages. Okay lah, kita lah.